หารูเหรอจำเป้าไหมล่ะYeah. Dan dua kan juga masuk perancik tapi tak jarang sendiri lah. Hanya baca, cuba baca. Balik makan nasi tepi latar bayu. Dah gambar. Video pula. Salah aku. Bukan video ah. Video. Video tak apa. Video dia tak masuk. Aku masuk YouTube. YouTube lagi bahaya kau tu. Cara-cara mengait buah rambutan. Aku dah tahu kain bandar daun style. Orang bandar ni style. Didi, kau jangan pun. Aku tak hati. Aku bagi dia. Silau. Oh, weh. Woi. Ada mesti ni, mesti ni. Antolong, antolong. Masuk bunga. Aku ini pun aku tak mati. Wah. Apa lagi? Kutip. Alah, 3 biji je. Training dulu ke dah training? Tak training tak boleh. Bila kau makan noh, Mak. Bila kau makan tu, Mak. Ah. Tahu sedap. Oh, gelap. Satu lah, tu, tu, tu. Asyik, tu yang mana banyak. Dah, cek dah. Nah, nah, nah. Tak nak makul, tak makul. Thank you.
Oh, tak ada. Oh. Nanti kau cek dalam YouTube. Ha? Nanti kau cek dalam YouTube. Hello. Ha? Cuma asal. Yang kat tengah kau. Tak masuk senuk. Jangan risau, tak masuk. Aku pandai bajet sekarang. Kalau masuk pun kaki kau, boleh kaki boleh. Ya. Dia kau orang pandai. Sini tak pandai, zaman ni dah pandai. Buka ya, buka pula. Tunggu orang betul. Tak, no. Belum. Belum.